rambut, jeruk putih, masuk, jeruk minat. Yang ni, blanket. Ini celup special. Maggi celup special. Sini berapa ringgit? Kalau special RM9 je. Ada telur lah. Ah betul. Kalau special kita letak telur getik. Okey, ni dah ada telur getik. Okey. Ini bagi special. Lagi telur special. Special. Lepas tu kita ada letak dia punya awas-awas dia. Awas-awas dia ada apa? Kita letak lobak masin. Okay. Kita letak bawang pun. Tinggi sikit lagi. Ya. Okay. Ini resepi mana ni? Ini resepi daripada mak saya. Dia ajar saya lah. Kira macam tu orang tepi. Mak orang mana? Mak orang Perak. Perak? Oh, dia bukan Kelantan je style. Nenek orang Kelantan. Oh, okay. Yang ni tengah buat apa, Beh? Yang ni nasi air ataupun bubur nasi. Ini pun antara menu yang famous juga kat sini. Bubur nasi. Okay. Tu bubur nasi ni. Kita letak lobak masin. Lobak masin. Masin. Dengan ikan bilis. Jadi kita letak ayam. Nenibus. Telur gedik. Lemak dah pecah. Tekstur dia. Lepas tu, kalau nak pedas, ada cili kicap. So, boleh pakai cili kicap. Boleh letak cili kicap. Kita suka pedas. Tak banyak sikit. Special. Ikan bilis. So yang ni pun, siapa suka pedas, ni letak. Masuk.
sikit, dah sikit. Dia ada perut, perut, daging, semua ada. Sendiran. Sedap. Sorry ya, terbalik ya. First few second I'm sudah ada apa-apa. Sekejap. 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 Ikan bekok. Ikan apa ni? Ini kita pakai ikan gelama. Menu ni kalau dekat Kelantan memang popular. Yang ni order baru goreng lah kan? Haa, betul. Customer order baru kita buat. So goreng ni panas-panas? Panas-panas, betul. Kalau ni kita ikut saiz, ada RM10, ada RM12, ada RM15. Kedai saiz kalau macam ni RM12. Kedai kat mana ni? Kedai kita orang dekat kiosk MBSJ Pusat Perdana, dekat Jalan Perdana. Kedai buka hari apa? Kedai buka daripada hari ni Selasa sampai hari Ahad. Okey. Hari Isnin kita orang cuti. Daripada jam 11 pagi sampai 7 malam. Okey. So kalau nak makan mi celup, sup, ikan bekak kena datang. Kena datang kedai sini. Ni. Betul. Nama kedai apa? Mi celup. Mi celup. Boleh wei je kan mi celup. Ah, boleh wei nak pagi. Nak muda ni niaga ni. Ini kita goreng dia sampai dia garing. Jadi sekarang mak pun dah tua, saya dah besar, saya ambil alih lah. Selup ni dah lebih kurang dalam 15 tahun. Oh, kiranya mak niaga dah 15 tahun. Ha-ha. Dekat sini ke tempat lain? Tempat lain. Belum garing lagi. So tak payah tunggu malam lah. Pagi pun dah boleh makan dah. Haa, betul. Ini memang kita buat khas untuk orang makan tengah hari. Haa. Boleh angkat ya. Ini dah garing. Kita letak bawang. Bawang ni dah siap-siap goreng. Okay. Kalau nak lebih bawang, boleh request. Ha ah. Tu kita letak cili. Nak lebih cili pun boleh request kan? Boleh. Kalau yang suka pedas tu boleh minta lebih. Okey. Jadi kita letak limau. Ikan bekok. Ikan bekok. So ambil cili sikit. Kita timah ke pedas. Untuk makan. Bagi tu ambil. Bagi tu. Biru. Dah tambah durian boleh? Tambah satu. Satu. Ini bukan pakai santan kapur. Tak pakai. Kita orang pakai santan sawi. Okay. Ini cendol tu kurang. Dia gemuk-gemuk. Cendol buat sendiri kan? Ha, cendol ni homemade sendiri. Gemuk. Oh, inilah. Ini santan sawit. Santan sawit. Dia beza dia dengan santan kelapa. Rasa dia lebih berlemak.
lebih tebal. Betul. Saya tak pernah jumpa santan sawit tadi. Tak banyak. Lalu santan kelapa kan? Ah, betul. Pekat. Kalau nak kurang manis, kita boleh kurangkan dulu. Biar ini lah biasa manis lah. Boleh. Oh, inilah. Ini yang special dekat sini. Kita punya bulat view. Macam ni berapa ringgit bang? Dengan durian? Kalau ni RM16. Kalau durian, kalau biasa? Kalau biasa RM4.